Okay gang, let's go untuk membakar club selection. So minggu ni Chelsea, so derby dia dah tak ada eh. Tengok Chelsea punya pack, ada 8 orang. Jadi yang dia keluarkan Harvard, Koulibaly, Zakaria, Sterling, Thiago Silva, Aubameyang, Marc Cucurella dan juga Kepa lah yang terakhir. Jadi saya tak tahulah mana yang padu. Tak kisahlah mana-mana pun. Yang dapat, okeylah. Ain tak ada hal lah. Let's go eh. Untuk membakar. Dengan adanya coin 920. So bolehlah kita bakar 3-3 sekali player kat sini. Okay, let's go gang. Okay. Terus. Jadi yang pertama eh. Kita tengok dapat apa. English 4 bintang. Huh? Apa yang kata tadi ni? Reflect dia padu eh? Betul eh? Tak tahu. Kalau betul memang lah saya rasa ni. Poli, apa nama ni? Kepa eh? Kepak dia kuat lah ni. Confirm Kepa kan? Mantap-mantap tak? Ni nak review pun tak boleh sebab dia baru level 1. Tak apa. Ya lo. Nanti saya akan review lah macam mana padu ke tak. Right, let's go. Orang yang kedua, mencari kat sini dia ada bagi trik. Katanya Kepa 2 kali, Harvard 1. Okay. Kat sini boleh reset ke? Kod lah boleh reset kan? This is tak boleh. Epic boleh lah kod. Yang ni tak boleh reset. Okay. Kepa 2. Kepa. Oh, yang saya dapat tadi. Kepa 2. Okay, Kepa 2. Lepas tu Harvard 1. Harvard 1. Harvard. Mana kau Harvard? Okay, ni. Dapat Koulibaly. Oh, ni dapatkan Koulibaly eh. Okay, kita tengok eh. Kita log eh. Katanya dapat Koulibaly. Alright, let's go. Nope. Wah, alamak. Penuh lagi. Sekejap eh. Penuh. 2,000 years later. So, tadi katanya Kepa 2. Koulibaly, Harvard 1 kan? Harvard 1. Katanya boleh dapat Koulibaly. Tengoklah betul ke tidak kan? Kita try. Okay. Nope. 17 sterling. Dia bagi sterling geng. Sterling okey juga kan. Paduan dia. Orang kata dia ni laju. Kalah Rashford dia punya laju ni. Tak tahu lah. Tak tahu kan bagi saya laju juga ni. Dia pass mobile pun saya guna dia ni. Serius. Okay. Yang kedua saya dapat iaitu sterling. Alright. Alamak dia Faris eh. Saya dah bet dah geng. So yang ni last tak payah katrik. Jadi saya dapat Kepa dan juga Sterling. So ni last lah. Kata last. Saya tak tahu dapat siapa. Tapi kita tak kisah. Saya pun tak ada target Chelsea ni. Tak kisah lah mana pun. Alright. Okay. Apa dia? 3-2. Saya rasa saya dapat hari ni pack yang terbaik geng. Yang padu saya rasa. Yang tak boleh korang dapat. Betul tak? Ini yang saya rasa yang padu-padu lah player saya yang saya dapat ni. So yang pertama guys eh. Saya dapat iaitu eh. Tak apalah kita tengok pada sini. Okay. Saya dapat iaitu Sterling. So rating 94.
prolific winger guys, memang mantap lah. And tak. Okay, so kita tengok stat dia. Per Sterling, rate speed 92, memang kau dapat lah. Acceleration dia, balance, stamina pun okay, dribble dia, eh mantap dah geng. Siapa cakap tak sedap? Okay, dia tak ada double touch pula. Kalau dia double touch mungkin sedap sikit, okay tak apa. So curl dia, curl megah pula. Alamak eh, yang ni. So dia ada pinpoint crossing ke? Pinpoint crossing dia tak ada eh. Skill pun tak banyak sangat dia boleh buat. Okay, tak apa. Tapi dia punya speed lah. Okay, mantap juga ni. Offensive dia pun tinggi. Memang A lah. So dia punya position boleh letak dekat mana? CF boleh, LWF, LMF, RWF, RMF. Okay, CF pun boleh letak. Okay, ni padu bos. Korang nak apa lagi? Tinggi dia 170. Tak apa. Yang seterusnya, yang kedua iaitu Kepa eh. Kepa ni orang kata dia punya reflect lah, enggak ada obat. Betul ke? Saya rasa betul. Eh? So, dia punya ni playstyle offensive goalkeeper. Okay. Tinggi 186. Right? Condition B, okay. Rating berapa tadi? 90 je eh. Mat. Ya, betul 90. Eh, masam betul. Rating 90 je eh. Tak apa. Reflect dia 87. Betul lah orang kata geng. Padu lah. Reflect dia 87. Okay, okay. So, memang padu ni. Confirm. So, dia punya skill. Goalkeeper long throw. Okay, position keeper je lah. Takkan boleh main striker kan? Tapi boleh kot, saya rasa. Okay. Okay lah ni, dia punya stat. Cuma pairing ni lah. Tak dapat hijau. Okay, tak apa. Last but not least eh, orang kata. Iaitu Cucurella. Cucu udang. Orang kata cucu apa lagi? Cucu adabi lah. Bagai benda lah korang ni. Elok nama dia Cucurella, kau sebut cucu udang lah. Cucu adabi. Tak baik, duk. Power ni, rating berapa ni? 92. Boost dapat 94. Tinggilah tu. Tinggi 174 eh. Ha, umur 24. Muda lagi ke? Speed 91. Papak lah. Siapa yang kata tak padu tu? Eh, tapi stat dia sedap lah. Speed dia ada. Defense pun ada. Stamina tinggi. Apa lagi korang nak? Crossover button. Skill dia. Okay. Mantap juga. Okay. Dia punya position. Boleh letak left back dan juga LMF. Okey lah, banyak. Center back pun boleh juga. So center back kurang 6 point lah rating dia. Ya ni. Aduh, korang ni lah. Padu kata tak padu, saja je nak. Ni kan saya buat hati saya panas kan. Eh, padu tu. So okey lah ni. Player-player yang saya dapat ni, alhamdulillah. Mantap. Sterling. Okey, kita masukkan dulu. Order of sign eh. Left back. Kita masukkan. Lepas tu Sterling kita masukkan gantikan ni. Okey. Lepas tu goalkeeper. Kah. Jap, siapa? Loris A eh. Kepa B, okey. Dengan ni lah. Alright. So 3-3 player saya dah masukkan eh. Yang mantul lah geng, confirm lah.